perspektif. Kita perlu boleh guna semua ilmu pengetahuan kita yang kita dapat daripada semua sumber, daripada belajar daripada tak kira siapa pun, kita boleh guna dengan baik. Kita boleh guna dengan berkesan. Contoh, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada mentis BMW, tak kira lah kereta apa pun, kan? Kereta tu pasir pergi jalan, you tak tahu bukan tayar dia, maksudnya tak efektif pun. Ada ramai orang tu. Tapi semua tak susah, dia letihkan tangan dia pergi jalan, banyak dia pergi. Tapi lelaki kau buat macam tu lah. Orang kawan dia. Okay? Maksudnya, apa saja kita ada dalam sumber syarikat kita, kita mesti ada ilmu yang cukup untuk gunakan, untuk gerakkan, untuk majukan. Kita kena ada cukup ilmu. Kita kena ada ilmu yang efektif untuk gerakkan bisnes apa-apa dah yang dalam yang kita buat. So, number one, kita mesti ada ilmu yang efektif. Dan untuk dapat, dan tambah ilmu tu, dan tambah, dan tambah, dan tambah, tak ada berhenti. Okay?